Okay guys, hari ni kita nak share resepi rare daripada abah dengan arwah atuk. So, ni nama dia cok ubi kayu sardin, okay? Okay, kita sagat ubi sampai jadi habis macam ni. Buat sardin sampai sardin macam biasa. Kemudian, lebarkan dia macam tu. Letak ke inti sardin. Kita lebarkan lagi satu untuk tutup dekat atas ni. Okay, kemudian kita cantum-cantumkanlah dia supaya dia jadi macam cucur badak. Okay, tapi cucur badak pakai ubi kredit. Ini kita pakai ubi kayu, okay? Okay, bila kita dah setting semua macam ni, dah okay, dia dah set. Okay, boleh goreng macam biasa, api sederhana. Boleh sampai garing, lepas tu dah siap, boleh angkat makan panas-panas. Memang syok gila. Dia punya crispy, dia punya lembut ubi dengan sambal sardin pedas. Yo, mantap.